Assalamualaikum, salam sejahtera. Saya SSC Fadil bin Haji Marsus, Ketua Penolong Pengarah D3, Bahagian Anti Pemerdagangan Manusia dan Anti Penyeludupan Migran, Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman. Berkaitan pandemik COVID-19 yang melanda negara, PDRM telah menggerakkan operasi memerangi kemasukan pendatang asing dengan kluster baru. Dengan ekoran perkara ini, PDRM telah melancarkan operasi Ops Benteng COVID-19 melibatkan semua elemen PDRM di seluruh Malaysia, melibatkan semua kontijen di seluruh Malaysia termasuk Sabah Sarawak. Operasi Ops Benteng ini dilaksanakan bermula 4 hari bulan Jun, melibatkan semua elemen operasi di seluruh Malaysia dan melibatkan 4 fasa, bermula dengan pengumpulan maklumat daripada risikan, seterusnya operasi agresif melibatkan tangkapan dan siasatan, dan akhirnya membawa kepada pendakwaan. Ini juga melibatkan kolaborasi antara PDRM dengan semua agensi enforcement yang ada di luar. Pelaksanaan operasi ini melibatkan usaha untuk mengawal ketat pintu masuk sempadan, melibatkan semua enforcement agency yang ada di Malaysia. Operasi COVID-19 Benteng yang dilaksanakan ini mensasarkan kepada kumpulan jenayah rancang dan sindiket yang terlibat dalam penyeludupan migran di seluruh Malaysia. Kita memfokuskan kepada sasaran yang pernah terlibat, sasaran yang aktif di seluruh Malaysia, termasuklah semua sindiket-sindiket, ejen-ejen, tekong-tekong yang terlibat di dalam kes-kes penyeludupan migran termasuk Sabah Sarawak. Dalam operasi ini, pihak siasatan menggunakan pendekatan penggunaan prosedur SOSMA di dalam menjalankan siasatan. Ini melibatkan siasatan di bawah kesalahan Atip SOM sendiri. Pada masa yang sama juga, siasatan akan melibatkan prosedur SOSMA yang melibatkan kesalahan jenayah terancang. Ini merupakan kali pertama Jabatan Siasatan Jenayah menggunakan prosedur SOSMA ke arah pertuduhan jenayah terancang. Ini adalah kaedah supaya kita dapat mengekang mereka daripada melakukan kesalahan ini berulang. Sebelum ini pernah dituduh, pernah ditangkap dan kembali keluar melakukan aktiviti ini. Dengan prosedur SOSMA ini, kita dapat mengekang mereka dan menuduh mereka di bawah jenayah terancang. 547 ahli sindiket telah berjaya ditangkap dan 677 migran telah ditahan dan 4 kertas siasatan di bawah jenayah terancang dan 70 kertas siasatan di bawah smuggling of migrant. Mengambil kira betapa berisikonya negara dengan kemasukan kluster baru pendatang asing tanpa izin ini, dengan itu kerajaan telah melipat gandakan usaha menghalang kemasukan pendatang tanpa izin ini. Pada masa yang sama, kita merayu kepada masyarakat untuk memberikan kerjasama, berkongsikan info yang berkaitan agar kita sama-sama dapat membendung kemasukan pendatang tanpa izin ini. Operasi ini digerakkan di seluruh Malaysia, daripada utara hingga ke selatan, sasarkan kepada hotspot-hotspot kemasukan pendatang asing melalui pintu masuk secara haram yang dikenal pasti di seluruh Semenanjung dan juga Sabah Sarawak. Dan pihak PDRM akan meningkatkan lagi usaha untuk membenteras kegiatan penyeludupan migran dan bersedia untuk berkongsi maklumat dengan agensi-agensi penguat kuasa di bawah National Joint Task Force. Selain itu, PDRM juga amat mengalu-alukan kerjasama daripada masyarakat yang mempunyai maklumat tentang perkara ini, dan sebarang maklumat bolehlah disalurkan ke bahagian D3 Anti Pemerdagangan Orang dan Anti Penyeludupan Migran, Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman,